pada masa kita sudah pun membuat persiapan hari raya, dah mula nak balik kampung, ada pun yang sudah sampai ke kampung halaman bersama keluarga, kita tidak lupa kepada sahabat-sahabat kita, saudara-saudara kita yang berada di bumi yang penuh barakah tapi sudah sekian lama ditindas, dizalimi, dijajah. Bahkan hampir 7 bulan yang lalu mereka melalui satu keadaan yang cukup perik, khususnya sahabat-sahabat kita di Gaza dan juga di Palestin. Dan tentunya bila kita melihat image-image, gambar-gambar, video-video yang tak kunjung sudah, berapa bulan ni tak putus-putus kita melihat ada sahaja kekejaman demi kekejaman, bertambah-tambah orang pergi ambil makanan ditembak, dan pelbagai bentuk video-video yang tak tergamak kita pun kadang-kadang nak share sebab begitu mengesankan di hati. Dan satu ungkapan yang selalu kita sebut dan diingatkan adalah untuk kita bersabar. Bersabar. Dan ini satu konsep yang sangat banyak kali diulang di dalam Al-Quran, dan barangkali ini adalah satu tema yang paling besar dalam kita menjalani kehidupan di dunia. Siapapun kita pasti akan diuji dalam segenap perkara, dan yang dituntut daripada kita oleh Allah Subhanahu Wa Taala adalah Allah Subhanahu Wa Taala ingin melihat siapa yang paling sabar. Dan Allah juga menyebut dalam Quran, wallahu yuhibbus sabirin. Allah sayang kepada orang-orang yang bersabar. Dan dalam konteks kita lihat ayat yang menyebut wallahu yuhibbus sabirin ini dalam surah Ali Imran ayat yang ke-146, menarik kita lihat ayat sebelumnya itu sebenarnya menyebut tentang orang-orang yang melalui peperangan, penindasan, dan terus cekal bertabah, bertahan dan tidak melemah, dan hanya mengharapkan bantuan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Misalnya kita lihat ayat ini, ayat yang kita sebutkan tadi 146 dari surah Ali Imran, wa ka'ayyin min nabiyyin qatala ma'ahu ribbiyuna katsir. Berapa ramai daripada nabi-nabi yang dahulu telah berperang disertai oleh orang yang taat kepada mereka. Ramai orang yang taat kepada mereka dan taat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Fama wahanu lima asabahum fi sabilillah. Mereka tidak merasa lemah semangat dengan apa yang mereka tempuh di jalan Allah Subhanahu Wa Taala. Wama dha'ufu wama istakanu. Mereka juga tidak melemah dan tidak mahu tunduk kepada musuh. Kita lihat saudara-saudara kita di Gaza misalnya, mereka ditekan, roboh rumahnya, tinggal di kemah kesejukan, hujan basah, melecur satu badan, tak ada ubat. Apa pun tentera rejim laknat Israel ini lakukan, mereka tidak melemah, mereka tidak juga mahu tunduk. Israel kata keluar daripada Gaza, mereka tidak mahu keluar. Mereka kata kita akan mati di tanah ini, apapun berlaku kami akan kekal dan cekal terus di atas tanah ini. Dan Allah sebut bagi orang-orang yang seperti ini, wallahu yuhibbus sabirin. Allah bersama dengan orang-orang yang kuat, cekal, kukuh kesabarannya. Dan kalau kita lihat sabar ni daripada perkataan sabara ni bermaksud menahan ataupun sesuatu yang tinggi kedudukannya. Dan menahan itu adalah menahan diri daripada melakukan hal-hal yang tidak Allah Subhanahu Wa Taala satu benarkan, dan lagi melanggar apa yang Allah Subhanahu Wa Taala redha. Dan para ulama bila bincangkan tentang kesabaran, mereka selalu letakkan 3 domain yang penting untuk kita ingat setiap kali kita sebut tentang sabar. Yang pertama, kita sabar dalam melaksanakan ketaatan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kerana bukan senang kan, nak kena bangun solat subuh pada waktu pagi yang mengantuk, sejuk, sabar. Nak puasa pada bulan Ramadan yang panas dan ada negara yang puasanya begitu panjang, sabar. Dan ini semua adalah latihan-latihan supaya kita nak menjadi orang yang disayangi Allah Subhanahu Wa Taala, memiliki daya tahan, daya cekal melalui tuntutan-tuntutan yang mesti kita lakukan. Itu yang pertama, sabar dalam melakukan ketaatan. Nah, misalnya ada orang yang dia dah lama cari pasangan nak berkahwin, itu ketaatan tu, nak berkahwin itu melaksanakan sunnah dan juga melakukan ketaatan dalam syariat Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi dia belum bertemu dengan pasangan, dengan jodoh yang sesuai lagi, dan dia terus bersabar. Allah bersama, Allah yuhibbus sabirin. Allah
sayang kepada orang-orang yang terus bersabar. Dan yang kedua adalah dia bersabar menahan dirinya daripada melakukan maksiat. Dan itu juga sabar yang sangat terpuji. Apabila kita nak melakukan ketaatan, itu mengangkat darjat. Sabar daripada melakukan maksiat juga demikian. Sabar melihat peluang-peluang melakukan dosa, mendapatkan harta daripada jalan yang haram, mendapatkan kenikmatan nafsu daripada cara-cara yang diharamkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, daripada bukan jalan-jalan yang dihalalkan. Dan yang ketiga adalah domain bersabar dengan takdir dan musibah yang Allah Subhanahu Wa Taala timpakan ke atas seorang hamba. Kita semua melaluinya, kan. Kadang-kadang kita tak perasan sebenarnya semua orang sedang bersabar dengan situasinya. Waktu kita belum kahwin misalnya, kita tengok orang dah kahwin, kita ingat oh seronoklah dia, aku ni kesian lah masih single. Orang yang dah kahwin, dia sedang melalui ujian dalam perkahwinan dia. Dia tengok orang yang single, dia kata alangkah baiknya kalau aku boleh patah balik ke belakang, seronok jadi yang single. Dia tak tahu yang single tu pun tengah sabar dan dia jealous dekat yang dah kahwin. Yang belum dapat anak, dia sedih. Dia setiap kali nampak ada anak yang lalu, dia dah terbayang alangkah bestnya kalau dia ada anak, dan dia bersabar belum dikurniakan rezeki anak. Yang dah ada anak, kadang-kadang dah ramai anak, dia pula tengok pasangan yang masih belum dikurniakan anak, mungkin 10 tahun, 15 tahun, dia kata seronoknya honeymoon sampai 15 tahun, tenang, boleh bercuti, boleh travel. Dia pula jealous tengok orang yang sebenarnya sedang bersabar, dia belum dapat anak, dia derita dengan permintaan dia belum dikabulkan. Tapi yang dia tengok kat sini, dia tak nampak yang sebenarnya dia juga dicemburui oleh orang yang sebenarnya dia ada nikmat-nikmat yang sebenarnya pada dia ujiannya sangat besar. Dia kata, ya Allah, macam mana nak sabar dengan anak-anak ni, kan. Lagi-lagi waktu dia orang kecil ni, nanti naik level masuk remaja lagi bertambah ujiannya, makin ke depan makin besar sebenarnya ujiannya. Demikian juga orang yang tak ada harta, tengok orang yang ada harta, dia tak tahu betapa orang yang ada harta ni bersabar dengan banyaknya ujian dan banyaknya keserabutan dengan harta yang banyak. Dia tengok alangkah baiknya kalau aku simple. Dan orang yang simple ni pula mungkin tak banyak harta, miskin, dia pula tak sedar betapa dia sebenarnya menikmati satu hal yang dicemburui pula oleh orang yang ada benda yang dia nak. Demikianlah semua golongan dalam hidup kita ni, kalau kita lihat masing-masing ada benda-benda yang kita selalu sangka apa yang ada pada orang lain itu lebih baik, dan apa yang ada pada kita itu ujian dan derita. Jadi domain ketiga tadi, bersabar dengan apa saja ujian yang kita lalui. So sabar dalam ketaatan, sabar dalam kemaksiatan, daripada melakukan maksiat, sabar daripada melakukan maksiat, dan juga sabar dengan ketika menghadapi ujian dan musibah yang menimpa diri kita. Sehingga Allah Subhanahu Wa Taala mengaitkan kesabaran ini dengan orang yang bertakwa. Allah sebut dalam surah Al-Baqarah ayat 177, was-sabirina fil ba'sa'i wad-dharra, orang yang sabar dalam kesempitan, ba's, wad-dharra, penderitaan, wa hinal ba's, dan peperangan ataupun konflik. Ulaika alladzina sadaqu, mereka ini orang-orang yang membenarkan iman mereka. Sadaq, sidq. Orang-orang di Gaza misalnya, atau kita sendiri yang sabar dengan segala kehilangan, segala ujian dan cabaran yang kita lalui, kita menahan diri kita. Ulaika humul muttaqun, mereka itulah orang-orang yang bertakwa, orang-orang yang menahan dirinya, inilah yang sebenarnya paling dekat dan disayangi oleh Allah Subhanahu Wa Taala dengan takwa. Dan kalau kita lihat misalnya dalam Ramadan gini, kita banyak cerita tentang pahala. Baca satu huruf sama dengan 10, digandakan sampai 700, infak dan sebagainya. Pahala ni diletakkan spektrum ataupun ukuran daripada 10 kali ganda hingga ke 700 kali ganda. Tapi bila Allah bercakap tentang sabar, sabar ni Allah kata pahalanya tidak ada measurement, tidak ada ukuran. Diberikan pahala tanpa batas. Innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Adapun sesungguhnya orang-orang yang bersabar ini dicukupkan pahala mereka, dilimpahkan ke atas mereka pahala-pahala tanpa batasan, bighairi hisab. Dan demikian juga apabila kita bersabar, Allah Subhanahu Wa Taala sebutkan scene di dalam Quran bagaimana nanti kita akan disambut malaikat masuk ke dalam syurga, dan malaikat akan sebut inilah di balasan bima sabartum, di atas apa yang telah kamu sabar daripada kehidupan dunia. Jadi moga-moga Allah SWT bantu kita dengan kita training puasa ni, kita juga meningkatkan
muscle kita untuk bersabar dalam ketaatan, sabar daripada melakukan maksiat, dan sabar dalam menghadapi ujian-ujian, musibah-musibah. Kadang-kadang dalam bentuk kesihatan. Nabi Ayyub alaihi salam diuji dengan kesihatan, status yang baik, anak yang ramai, harta kaya raya. Semua itu Allah ambil dan buktikan bahawa Nabi Ayyub adalah hamba yang sangat sabar. Kerana kalaupun dia kelihatan mudahlah dia nak jadi orang sabar sebab dia ada semua, tapi waktu dia tidak ada semua pun, dia membuktikan dia adalah hamba Allah yang sabar, sehingga kemudian Allah gantikan pula balik semua, pulangkan balik semua nikmat-nikmat yang ada 2 kali ganda. Anaknya 2 kali ganda, harta miliknya 2 kali ganda, semuanya diberikan balik 2 kali ganda. Jadi dalam kita menjalani kehidupan ini satu keyword yang kita kena pegang. Sebab tu jangan marah bila orang pesan suruh sabar. Memang Quran pun suruh kita watawasau bil haqqi watawasau bis sabr, saling ingatkan antara satu sama lain tentang kebenaran, dan watawasau bis sabr, ingatkan antara satu sama lain tentang kesabaran. Ni kadang-kadang kita tengah susah, orang kata sabarlah, kita kata awak cakap bolehlah sabar, awak tak lalui. Jangan cakap macam tu. Kita terima nasihat itu dan kita kuatkan lagi daya tahan dalaman kita ni untuk kita bersabar. Moga Allah SWT golongkan kita dalam kalangan orang-orang yang sabar, yang pahalanya tidak terbatas, yang nanti disambut masuk ke syurga disebabkan apa yang kita telah sabar di dunia. Dan moga kita tergolong dalam kalangan orang yang Allah rujuk sebagai wallahu yuhibbus sabirin, dan Allah sangat kasih, sangat sayang, sentiasa kasih, sentiasa sayang kepada orang-orang yang bersabar. Sekian, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.